Hello, selamat datang ke Cikgu Luan Siapa Degil. Saya Rotan. Hari ini saya nak review berkenaan dengan Akaso Brave 4 Pro yang sudah di-updated firmware dia lah. Okay, so kelebihan untuk model ini, yang pertama korang boleh tengok dia ada screen kat belakang. Satu lagi dia ada screen kat depan. So macam Akaso yang saya review sebelum ni, semuanya okey, cumanya tak ada screen kat depan. So bila ada screen kat depan ni, mudahlah untuk kita buat vlogging tu semua. Untuk foto dia boleh go up to 20 megapiksel dan juga video up to 4K 30 frames per second, dan maximum slow motion dia adalah pada resolution 720p dan juga 240 frames per second. Dan saya tak nak berbual panjang sangat sebab dan nama pun ini adalah action camera. So why not kita terus test je daripada segi gambar dia, daripada segi video dia. Di mana situasinya adalah saya pergi makan, saya pergi jogging dan juga malam saya makan sekali lagi. Macam biasa saya memang minat makan. Okay, so along the way korang sendiri boleh judge kualiti dia okey ataupun tak okey. So mari kita. So kita start dengan gambar dulu. Pada saya kalau lighting mencukupi, lagi-lagi kalau korang shoot kepada dekat matahari, tak ada isu, memang tak ada isu dan sangat-sangat cantik. Ada beberapa gambar yang saya memang suka gila sebab orang kata ultra wide ni memang very powerful. Daripada segi close up, daripada segi muka, okey lah kalau lighting tu mencukupi. Cumanya dia kantoi sikit bila malam lah for sure. So dekat Putrajaya ni ada satu tempat ni memang malap gila. So ini adalah condition yang paling teruk. Tapi kalau macam condition dekat rumah, okey sikit lah kot kan. Janji ada lighting yang mencukupi. Dan untuk pengetahuan juga guys, semua footage Akaso saya shoot 4K 30 frames per second, melainkan ada beberapa footage yang saya tak rakam, saya akan tulis dekat situ. Even ZV-1 saya ni pun saya hanya rakam Full HD 25 frames per second saja, just for the sake of korang boleh dapat the comparison lah, Akaso ni okey ke tak shoot 4K ataupun macam mana, right? Kak, lem chop ada kak? Ha? Lem chop ada kak? Lem? Ha. Ada? Lem chop satu makan So ini adalah test condition malam. Ini memang keadaan lighting memang sangat teruk. Lighting source ada dekat atas ni je. So memang teruk gila adalah saya mengawal lighting atas ni. Lepas tu korang boleh tengok lah. Ni makanan saya, chicken chop saya beli dengan limau ais kosong 2 saya beli. Keadaan sekitaran. Okey, ni dekat Putrajaya yang saya sentiasa lupa tempat dia dekat mana, tapi lamb chop dia memang sedap lah. Dan ini adalah bunyi bersama dengan clip mic micro USB yang di-provide oleh Akaso sendiri dengan jarak mulut lebih kurang macam ni. Now what happens kalau saya clip dekat baju? Kita tengok. Okay, alright, so dah clip dekat baju. So ini adalah suara saya, suara yang tak berapa nak kuat sangat, but okay lah. So macam mana bunyi dia nak dibandingkan dengan internal mic? Oh, sebelum tu kalau korang nak settingkan clip mic micro USB ni, korang kena pergi dekat dalam setting dan cari mikrofon. Kemudian kita akan cari sama ada internal ataupun external, which is kalau saya punya clip mic ni kita kena pilih external lah. Tapi kalau korang nak yang body punya mic, korang kena tekan internal mic.
Sedikit tips yang saya nak bagi kepada anda semua kan, kalau macam korang nak shoot slow motion, orang nak sebut oh lagi tinggi frames per second lagi bagus korang punya slow motion. Tapi korang kena ingat, lagi tinggi frames per second lagi tinggilah kadar kecenderungan untuk korang punya video tu noise dia lebih memang nampak buruk in a way. Dan setakat ini saya rasa kalau korang nak buat slow motion, misal kata tengah rakam, korang tengah jogging ke, tengah naik basikal ke apa, by default saya hanya recommend Full HD 60 frames per second. Okay, melainkan kalau macam korang nak buat tiba-tiba nak buat extreme slow motion, bolehlah go 120 fps, tetapi pada saya janganlah sampai tahap korang push sampai 240 frames per second, sebab resolution satu dia down, kemudian daripada segi bitrate dia pun agak kata apa kecil lah untuk kita compensate dengan 240 frame. Mudah bicara, by default 1080p 60. Kalau macam korang nak go extreme sikit, bolehlah 1080p 120, tapi kalau tak ada keperluan, saya lebih gemar untuk korang gunakan 4K 30 frames per second lah. Lepas tu Akaso ni dah lah harga memang berpatutan. So dapat pula bracket-bracket dan aksesori yang macam ni, in which Cikgu Ulan pun tak apa nak arif sangat. Okay, tapi ini adalah mounting lah yang korang boleh letak dekat, misal kata dekat tangan ke ataupun dekat body ke. Yang ini yang paling wajib lah kita letak dekat kita punya kamera this one, sebab model ni dia tak ada mounting 1.4 punya track kat bawah ni. Tu antara kekurangan dia. So kita kena letak dekat bawah ni, so that bawah ni ke bawah lah kita boleh mount kita punya 1.4 punya screw. Yang lain-lain ni korang boleh feel free untuk test out sendiri, sebab saya pun tak sempat. Dia pun ada bagi juga waterproof punya casing. Dengan harga macam ni, saya rasa Akaso is one of the best lah action camera yang korang boleh dapati sekarang. So dia punya interface pada saya agak friendly jugalah. Cumanya kadang-kadang kalau saya navigate dekat tak silap saya setting ni setting kat bahagian bawah ni, dia punya menu kadang-kadang kalau kita sentuh tu dia macam loading ataupun touch tu tak apa nak betul sangat. So bear in mind lah. Dan juga apa saya perasan, kalau kita nak play misal kata kita punya video dan suara kita macam bunyi dia agak kurang sikit. Ni sepatutnya ada suara. So ni speaker dia dan juga saya punya mic. Memang tak dengar apa pun, sebab volume saya dah kuat tapi still tak pernah dengar macam apa Akaso yang sebelum ni saya review okey je. Kemudian macam mana nak activate kita punya LCD depan ni adalah kita kena tekan butang M ni lama-lama. Okay, so kita tekan butang lama-lama, so dia akan loading sekejap. So dia mati kat sini kan, so dia akan on dekat sini. Tu muka saya. Cumanya kalau korang perasan, saya punya muka kat bahagian kanan sikit betul tak? Padahal saya sedang betul-betul center dekat saya punya lens. Kalau saya tengok berdasarkan LCD sepatutnya macam ni kan. Sepatutnya saya dekat sini. Tapi bila kita tak gambar atau buat video, nanti kita punya muka akan ke kanan. So make sure korang betul-betul pandang lens dan korang terpaksa jadikan LCD ni sebagai reference kasar saja. Tak macam saya punya ZV-1 which is apa yang ada pada LCD, macam tu lah ukuran dia. Kemudian sepanjang saya buat kata apa shooting gambar dan juga video, saya dapati dia punya bateri tahan lebih kurang 1 jam lah, lebih kurang. Kemudian apa yang saya kurang suka adalah dari segi kalau korang tengok belakang ni, kalau kita cabut kan, dia keluar terus tu. Dia tak ada satu macam flapping mechanism kan, flap tu semua kan. So kalau hilang benda ni, hilang lah. So itu yang saya kurang gemar lah untuk model ini. So overall Cikgu Ulan berpuas hatilah dengan Brave 4 Pro ni, hanya dah disebabkan dengan harga dia sangat berpatutan, dengan aksesori yang korang dapat. Kualiti pun saya surprisingly okay lah. Cumanya kalau macam low light tu, saya rasa kalau kena tambah lighting ke ataupun memang kena ada lighting yang mencukupi lah. Tak kisahlah lighting rumah ke, lighting yang saya tambah dekat atas ni. Ni lighting guys. Okay, tanpa lighting dia akan jadi macam ni lah. Alright, so kalau macam korang berminat untuk beli Akaso ni, saya akan letakkan link pembelian dekat dalam ruangan description. Itu saja daripada saya. Apa lagi guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah supaya saya boleh buat video upon request you guys. Itu saja daripada saya. Saya Cikgu Ulan. Sabar degil, saya Utan.